Tiada pesakit baharu akibat gangguan kesihatan di Pasir Gudang dimasukkan ke ward. Ya, meskipun terdapat 11 kes membabitkan 7 sekolah dilaporkan pagi tadi, kesemua mangsa hanya dirujuk ke klinik kesihatan Pasir Gudang tanpa dirujuk ke hospital. Perkara itu disahkan sendiri Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan, Kebudayaan dan Warisan Johor, Muhammad Huzan Abu Bakar. Sekolah-sekolah terlibat ialah SJK Kopok, SK Tanjung Puteri Resort, SK Kong Kong Laut, Tahfiz Bukit Dahlia, SMK Tanjung Puteri Resort, SK Saintex dan SK Cendana. Muhammad Huzan menjelaskan sehingga kini hanya seorang mangsa masih mendapatkan rawatan di Hospital Sultan Ismail dan dilaporkan stabil. Sesi persekolahan masih diteruskan seperti biasa namun hanya melibatkan arah 1 dan 2 sahaja. Hasil daripada sesi town hall bersama Kementerian Tenaga, Sains, Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim bersama pihak industri telah bersetuju untuk setiap industri membekalkan alat gas detector kepada pihak sekolah dan menjadikan sekolah tersebut sebagai sekolah angkat industri tersebut. Alat pengesan gas akan diberi kepada kesemua 111 sekolah di Pasir Gudang oleh industri sebagai salah satu tanggungjawab sosial korporat CSR. Dalam pada itu, 90 premis kilang telah diperiksa sehingga kini dengan 61 kompaun dikeluarkan melibatkan kesalahan buangan terjadual, 10 kompaun efluen perindustrian, 4 notis arahan dan 6 premis menerima notis perintah tahan operasi. Muhammad Huzan juga mengesahkan virus influenza B tiada kaitan dengan kes pencemaran di Pasir Gudang.